Payah berselirat sampai susah nak urus barang dalam kereta atau rumah asyik tercabut, cuba tali leher zip kabel universal. Mereka tahan lama, kuat dan dikunci sendiri. Jadi bila dah ikat memang tak mudah longgar. Sesuai untuk repair kereta, kemas wayar rumah atau kegunaan outdoor. Praktikal, kemas dan jimat masa. Guna kabel tie ni je bro. Sekali ikat terus kemas. Kalau nak kerja lebih mudah dan teratur, klik back tuning sekarang sebelum stok habis. Harga 100 keping lebih berbaloi.